Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okay, InsyaAllah hari ini saya nak berkongsi sedikit ilmu yang saya gunakan tentang Word, Microsoft Word Office 365. Okay, Microsoft Word Office 365 ni kita boleh convert PDF ataupun PDF kepada Word secara offline. So tak perlulah kita convert secara online. So sangat mudah. Yang pertama kita buka blank dokumen ni. Okay, lepas tu kita klik file, open. Okay, kita pilih PDF yang kita nak. Okay, tekan OK. So dia akan keluar dekat sini daripada PDF kepada Word. So sangat mudah cikgu nak edit soalan daripada mana-mana yang cikgu dapat. Cikgu boleh convert terus kepada Word. So sangat mudah. Boleh edit dekat sini dan cikgu nak convert balik kepada PDF supaya tak lari kan, margin dia semua tak lari. Cikgu boleh convert kepada PDF balik. Save as, cikgu tekan PDF. Saya tukar nama ni. Sama. Okay, trial. So cikgu akan dapat balik file PDF. Okay, so sangat mudah. Kita akan dapat balik lah yang kita save tadi dekat dalam sini. Trial. So kita akan dapat objektif March 2020. Okay, so kita dapat balik file PDF. So sangat mudah lah kita guna Word, Microsoft Word Office 365 ni secara offline. So tak perlu kita nak convert secara online.